Tapi kalau udah membobok bunyinya. Setan. Kalau setan yang belakang beneran. Oh, belakang menghadap lah tuh. Dia rukun kentutnya senang je. Salah satu. Dia tak bunyi bau. Hu mak bau. Kawan hilang ya imam. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Endhy di channel Endhy TK. Oke cuy, bagaimana kabar korang hari ini? Saya harap semuanya dalam keadaan sehat pastinya cuy ya. Seperti biasa selalu saya cakap, jangan lupa jaga kesehatan cuy. Oke cuy, kita akan selang-selingi cuy ya. Kemarin kita sudah mereaksi kompilasi lawak JKK ya. Dan sekarang kita akan mereaksi lagi ceramah Ustadz cuy ya. Jadi kita selang-selingi cuy ya. Dan ada komentar kemarin cuy ya. Saya lihat di video waktu saya mereaksi Ustadz cuy ya. Tak payahlah banyak cakap gitu ya. Tak payahlah banyak cakap. Kita nih nak tengok ceramah Ustadz je. Kenapa susah banget cuy ya? Ini berapa kali sih saya harus menerangkan ini channel reaksi gitu cuy ya. Ini channel reaksi. Kalau ingin lihat fullnya kan saya sudah sampaikan cuy ya. Lihat di channel Ustadz langsung gitu. Itu full. Di sini memang itu orang yang memang menyukai reaksi gitu ya. Saya di sini tuh mereaksi cuy. Saya gak tau ngomong gimana lagi cuy ya. Gak tau, makanya saya kemarin tuh gak respon. Cuman alangkah baiknya saya cakap di sini cuy ya. Aduh tak tau lah cuy ya. Itulah salah satu komentar yang membuat kita tuh kayak down gitu ya. Aduh gimana sih ini, mereka paham atau enggak sih yang namanya reaksi gitu cuy ya. Oke, kalau memang suka dengan video ini bantu like-nya cuy ya. Bantu like-nya, bantu komentar di bawah. Dan jangan lupa kalau memang video ini bermanfaat, memberikan korang pengajaran banyak, bantu di share gitu ya. Oke, langsung aja cuy, tanpa berlama-lama lagi cuy, langsung aja kita tengok videonya. Oke, videonya udah siap cuy, langsung aja. 3, 2, 1. Alhamdulillah, Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Oke, seperti biasa ya, sebelum kita lanjut saya mengambil video yang memang kualitas audionya bagus. Ya walaupun gambarnya macam nih cuy ya. Nampak gelap di sini. Kayaknya ruangan yang ditempati Ustadz di sini tuh gelap gitu cuy. Jadi cahayanya seperti ini. Salin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah Ta'ala sekalian alam, salat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih banyak saya ucapkan kepada tuan pengurusi acara yang bahagia lagi dikasihi Profesor Dr. Akmal Kusairi bin Abdul Rahman, Deputy Director Student Development and Community Engagement IUM, Ustaz Ramadan Subki bin Abdullah, Islamic Religious Officer Sentris. Bahagia Ustaz Tarmizi bin Muhammad Ansar, representative from Masjid Syakirin Gombak. Tuan Muhammad ini cuy. Ada Hafahmi bin Abdul Razak, representative from Masjid Asy-Syarif. Seterusnya pegawai kanan dan kiri IUM, tuan-tuan dan puan-puan yang saudara-saudari yang dikasihi sekalian. Akhirnya mikrofon. Saya datang daripada Negeri Sembilan. Kata adat banyak kiasan ditunjuk dia tetapi bukan. Bergulung pendek panjang digantangkan. Memang takkan faham kalau tak direnungkan. Hari ini kita bercerita tentang karnival yang sangat baik sekali. Karnival Mosca. Saya rasa seronok sebab dijemput untuk datang program kali ini. Dan saya maklumkan dewan ini jarang penuh seperti ini. Dan saya yang jadi seronok tu ada program apa sebelum ni pun tak seramai ini. Jadi terima kasih banyaklah yang kerana datang. Sebagai Ustaz. yang mana masjid ni ialah kita pun tahu kan, masjid ni tempat yang mana institusi yang terpenting dalam kehidupan kita sekarang, dulu dan sekarang, sampai bila-bila. Sampaikan orang berperang sekarang ni pun semua sebab masjid ni. Dan sebab masjid, berebut dengan masjid ni. Dan masjid ni sampai satu tahap, orang berlumba-lumba buat masjid. Ada hamba Allah ni sampaikan, dia tanya, ada tak tanah dia nak wakaf untuk ayah dia? Dia kata dia wakaf untuk ayah dia, dan dia beli tanah tu dengan harga 5 juta, dan dia bina masjid di sana dengan harga 50 juta. Kemudian dia kata, dah halang-halang kan, saya nak wakaflah untuk saya pula, ada tak tanah kosong lagi? Dia beli satu lagi tanah dengan harga 6.5 juta, dan dia bina masjid dengan harga 100 juta. Dan kemudian dia buat satu lagi di Langkawi, dia buat satu lagi, dia wakafkan untuk isteri dia, untuk ibu dia, dia buat. Dan paling menarik sekali, yang masjid yang harga 100 juta tu siap ada satu petak khusus. Dia kata kalau dia mati besok, situ tanamkan dia. Itu dah siap banget. Dia dah booking lubang kubur dia sendiri. Bayangkan, pengusi khairat kematian kat kampung masing-masing pun tak booking lubang kubur. Tapi dia boleh booking lubang kubur. Ha, macam tadi kan, macam ada hamba Allah tu, dia sangat sangat kehadapan lah, sebab dia nak semayang depan imam. Jadi depan imam. Tapi lubang tak semai lagi, tapi dia nak semayang depan imam kan? Maknanya dia disemayangkan lah tu kan. Jadi baguslah, kreatif. Saya tadi pun kelakar, saya rasa macam disembayangkan. Saya malam-malam ni kau sambunglah cerita kau tu kan. Seronok sangat aku tengok kan, tentu kan. Di depan imam berarti disembayangkan. Apapun gitu lah kan, masjid ni institusi yang terpenting. Institusi terpenting. Dan kalau kita tengok kan, tengok Nabi sendiri pun dalam perjalanan kan, Nabi hijrah dulu, Nabi sampai ke masjid, Nabi sampai ke Kubak, benda pertama sekali Nabi bina masjid. Nabi bina dengan tulang pak kerat Nabi sendiri. Kan baru-baru ni saya baru balik daripada umrah. Dalam seminggu lah baru balik daripada umrah. Okey, kecil. Saya bagi info sedikit ya. Hari ni saya buat video ini tu Ustadz ada di Indonesia cuy. Ustadz ada di Bandung sekarang cuy. Cuman kemarin pas anak saya habis hakikah ya, habis hakikah saya posting di Instagram, baru Ustadz bagi tahu saya ada di Bandung itu. Aduh, sayang banget cuy ya. Saya berpapasan juga lagi hakikat anak saya yang kedua gitu cuy. Padahal niat sangat cuy ya, kita bisa jalan-jalan sama Ustadz di Bandung gitu ya. Nak terai semua makanan di Bandung gitu cuy. Aduh, sayang gitu. Tapi Ustadz cuma 2 hari katanya cuy. Suhu di Mekah 37 darjah. Di Madinah 35. Tapi alhamdulillah tak ada apa-apa masalah. Saya okey. Tapi bila sampai dekat airport okey lagi. Sampai di Malaysia KLIA okey lagi, masuk dalam kereta je jadi. Walhal dekat Malaysia 26 darjah kan. Jadi kita kalau kita pergi umrah ni, kita dah terbayang lah tengok macam mana perjalanan Nabi dulu kan. Jadi masjid ni benda pertama sekali Nabi bina masjid kan? Nabi bina masjid. Sampai di Madinah pun masjid juga. Dan masjid ni fungsi dia bukan hanya sekadar tempat solat saja. Dan kepada mereka yang belum pernah pergi ke masjid, saya ucapkan selamat datang. Kan, ada orang kan, dia tiba-tiba datang masjid. Sebab setiap kali saya ceramah, saya tengok ramai orang datang kan. Saya selalu tegur, macam malam tadi pun tiba-tiba dia kata tak pernah ramai Ustaz tempat ni. Tiba-tiba panggil Ustaz ramai kan. Alhamdulillah. Dan malam tadi sampai 2 sampul bayaran malam tadi. 2 sampul bayaran, orang bayar saya malam tadi 2 sampul bayaran, rupanya 1 lagi untuk JK, tersalah bagi, saya kena pulang balik. Macam tu lah kan, saya kena pulang balik kan. Bukan kali pertama saya dapat sampul salah ni. Ya, pernah ada cerita saya juga. Dulu saya pernah ceramah di Johor, ya. Dapat duit ceramah, alhamdulillah. Dia kata dia bagi cash kat saya. Ui, berat betul. Saya kata alhamdulillah kan, saya pun dia kata alhamdulillah rezeki Ustaz cash. Alhamdulillah, makasih banyak. Saya pun pergi sampai dekat mesin ATM, saya tak biasa pegang duit banyak kan, sebab orang perempuan beli baru kan. jadi bila sampai kat rumah saya kena cepat-cepat bank, sebelum sampai rumah kena cepat banking. Sebab dia macam bau belerang tu. Dia salam, dapat duit ke tadi? Tahu dia. Jadi sebelum dia bau Saya bengin, cuci, siap-siap. Jadi bila saya sampai dekat bank, saya bengin, lepas tu sampai maksimum. Saya masa dalam mamai-mamai ngantuk. Syamah Samsul Bat ni adalah paling banyak lah rasanya. Sebab dia tak kira tajuk. Tajuk tentang perundangan, tajuk tentang apa, constitution pun dia kena bagi, tata tertib penjawat awam dia kena bagi kan, kemudian integriti pun dia. Bayangkan Samsul Bat kena camah tajuk integriti dekat staf SPRM. Lebih pengalaman juga sih. Camah tajuk tu kat aku kan. Pengalaman Ustaz banyak. Dia kata bukan macam mana nak buat macam mana SD, dia kata dia panggil saya SD kan. Buat macam mana SD sebab dukun dalam kampung sendiri tak laku, dia panggil dukun luar dia kata macam tu. Jadi saya dapat sebab semua tajuk saya tu, sebab hari-hari saya camah. Dan untuk makluman, kalau siapa booking saya malam ni untuk camah, kekosongan bulan 6 tahun depan. Macam tu lah, bukan kata tengok terdengar tu, terdengar. Masyuk dia tak tahu dengar. Ya, bukan tu. Tapi tak. Tapi bila dapat duit tadi, saya bank in maksimum. Wah, pal. Rupanya dah maksimum. Banyak lagi belum bank in lagi. Terang 2-3 kali, alhamdulillah 30,000. Bayangkan 1.5 jam 30,000. Bayangkan ini menunggu lagi. Nak menunggu dengan kau berlakon lagi kan. Kau lagi lah, pukul gong lah, apa benda. Kan? Lepas tu nak ceramah lagi, bayangkanlah berapa sepatutnya. Tak ada lah, saja je. Ada. Tak gurau. Dan masa tu dapat 30,000, saya kata, saya jadi penceramah. Penceramah yang termahal di Malaysia tau. Saya masuk dalam kereta, wih, aku dapat 30,000. Driver saya kata, bonus. Dia kata driver. Yang driver saya kata. Lepas tu saya kata, alhamdulillah. Tak sampai 5 minit baru gerak, telefon bunyi. Assalamualaikum. SD minta maaf sangat, salah sampul. Dia kata salah sampul. Walaupun 5 minit saya rasa tu satu pencapaian lah kan. Saya kata, ada ke kau bagi aku duit tu kat aku tadi? Jangan Ustaz, mati saya kena secharge nanti, dia kata. Jadi saya pun pulangkan balik semua. Dia kata suruh tolak bayaran ceramah dia, kata dia tahu lah berapa, tak ingat. Tapi saya kata tak apa, saya pulang balik semua, nanti bank in balik. Dari segi audit tak cantik nanti. Kan? Jadi saya, bukan rezeki kita, janganlah kita ambil macam tu lah. Kan? Macam malam ni kan, siapa yang walk in janganlah duduk depan, duduk belakang. Kan, maknanya dah booking awal tu jangan duduk. Tak adalah. Kan, terima kasih banyak. Kan, saya pun sebenarnya jadi nervous bila tengok grand sangat cara kau menjemput Samsul Bat masuk ni. Kan, tapi tak apalah, dah buat kan. Macam mana kan? Jadi bila cerita tentang masjid ni, tu sebabnya 7 golongan. 7 golongan yang dapat naungan, naungan Allah pada akhirat besok, yang mana tak ada naungan selainnya. Ya. 7 golongan. Golongan pertama, pemimpin yang adil. Pemimpin yang adil ni tak semestinya Perdana Menteri, tak semestinya wakil rakyat. Walaupun tu termasuk juga pemimpin rumah tangga. Termasuk juga kita ni pemimpin pelajar. Kan, termasuklah kan yang tadi. Pemimpin tadilah. Yang memimpin kawan tadi. Kan, kau memang betul tak tahu masjid dalam ni, memang betul kau tak tahu. Dahsyat tu, jangan main. Tak ada berlakonnya. Dan pemimpin yang adil. Kedua, orang muda yang menyibukkan dirinya pada masjid. Tu tajuk kita ini, moms and teenagers kan. Jadi memang kita rapatkan diri kita dengan masjid. Kan? Orang muda yang beribadah kepada Allah, menyibukkan dirinya beribadah pada Allah, pergi masjid. Yang ketiga, orang yang hatinya terpaut pada masjid. Keempat, orang yang berkasih sayang, bersahabat, berkasih sayang, bercinta, bertemu kerana Allah, berpisah pun kerana Allah. Ini tak termasuk yang kau tak nak pandang belah sana. Tak payah. Ini bukan merujuk pada couple-couple dekat universiti. Tak ada couple-couple kat sini. Saya dengar UAE dah tak ada couple, ya? Alhamdulillah. Barang dengan ini saya umumkan couple clash serta merta. Saya mula pandang. Tak adalah ya. Jadi bertemu kerana Allah, berpisah kerana Allah. Kemudian seterusnya, yang kelima, orang yang diajak berzina oleh perempuan yang cantik dan kaya, tapi ditolaknya kerana takut kepada Allah. Bukanlah makna buruk dan miskin boleh. Kalau dah kaya dan lawa pun ditolak, yang buruk dan miskin lagi tak selera. Faham? Yang keenam, orang yang bersedekah, tangan kanan memberi tanpa pengetahuan tangan kiri. Maknanya dia menyembunyikan sumbangannya. Bagi secara terang-terangan pun baik juga kalau dengan niat nak memberi contoh pada orang lain agar orang lain ikut jejak dia. Betul. Jadi itu yang banyak selalu dicekal gitu ya. Kenapa sih harus dipublikasikan gitu? Sebenarnya itu kan satu contoh gitu ya. Supaya kita tuh tersedar gitu. Wah, bagus nih kalau kita buat seperti ini gitu. Jangan kita tuduh orang. Ada orang yang tengok dalam media sosial, ambil betul. Kerja. Ambil alih kerja Allah Ta'ala dengan malaikat ni. Ni konten dah ni. Saja nak tunjuk dengan orang. Macam ni seorang aja yang boleh sedekah kat orang kan. Betul. Contohlah macam kita tengok Ustaz Abid Liu kan. Bila dia bagi tu. Maknanya kita supaya orang lain ikut jejak dia. Dan yang ketujuh, orang yang duduk bersendirian tapi basah pipinya dengan air mata kerana mengenang dosanya kepada Allah Ta'ala. Macam tadilah yang Qiyamul Lail tengah hari tadi kan nampak. Aku cakap contoh. Punyalah nak cepat siapkan video. Tak sempat tunggu malam ya. Dia situ je. Tapi baguslah. Bagus kreatif. Menarik perhatian. Dan kemudian kita tengok tadi orang muda yang menyibukkan dirinya beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau kita tengok, masjid bukan hanya tempat peribadatan saja, tapi masjid juga adalah merupakan tempat, ruang untuk kita menjadikan fungsinya lebih luas lagi. Ada orang study kat sana, ada orang lebih fokus kat sana. Macam saya dulu, study saya tak boleh study dekat library, senyap sangat. Saya tak boleh tempat senyap sebab macam dekat library ni macam dia je nak belajar. Jatuh aja pen pangkat. Lepas tu, saya tak boleh kat library dulu, saya tak boleh. Lepas tu bila masuk tu macam jenayah kan. Tuk papal. Bawa senjata api masuk dalam library tu semua. Saya tak boleh kan. Tu Ustaz tahu sekarang macam mana. Masa saya di ITM dulu pernah ada satu semester tu kena baju kena ta'in boleh masuk. Pelik betul. Heran betul. Jadi macam-macam lah peraturan. Jadi saya tak boleh. Jadi saya study kat tempat yang nak kata bising sangat tak. Jadi masjid ada tempatnya okey. Kan? Duduk, kejap baring, kejap menangkup, kejap apa kan. Ataupun belajar dekat mana. Ataupun belajar dekat. Dulu ada stesen minyak, dulu projek nama dia. Sekarang dah tak ada projek ni macam. Rasa Petron pun ganti. Dia tak mobil kot. Mobil pun dah tak ada, jadi Petron. Jadi dekat sana boleh duduk. Dia pun radio dia pun tak kuat sangat kan. Antara-antara je. Macam tu lah. Jadi makna masjid pun macam tu. Masjid ada tempat-tempat. Saya tengok ada satu masjid di Petaling Jaya kan, yang ada siap pusat dialisis dia. Tempat orang nak dialisis. Ada tempat buat mereka check up. Ada satu masjid tu pula, dia ada 2 gelanggang takraw. Ada masjid tu ada 5 meja pingpong supaya budak-budak muda datang kan, diberikan pendedahan supaya dia datang ke masjid. Dia bila datang masjid, dia tahu dah. Kena, dia tahu masuk kawasan masjid, kawasan tutup aurat. Dia tu kena tutup aurat lah. Tutup aurat. Lepas tu pergi ke toilet. Dia tahu dah disiplin dia. Masuk masjid macam mana. Ataupun nak cepat main, kita semayang siap-siap lah dekat masjid tu. Ada antaranya kan, toilet kena bersih. Kadang ada ramai orang hilang ingatan kat masjid ni. Bila masuk toilet hilang ingatan. Dia dah buang air. Aku buat apa tadi? Dan dia keluar je macam tu kan. Itu yang saya suruh letakkan pantun. Kadang letak sila jaga kebesaran tandas ni. Dia tak faham. Sila jaga kebesaran dah biasa sangat. Dia kena letak pantun. Itu pantun dia lebih ingat kan. Ada kucing, ada tikus. Sudah kencing harap virus. Macam tu dia kena buat macam tu. Jadi bila dia baca, lain macam ni kan, lain macam pesanan ni. Dan kalau nak untuk makluman, Masjid Felda Pasir Besar dia dah letak dah signboard macam tu. Setiap bilik air tu, setiap jamban tu masuk dalam macam ni kan. Jadi ramai yang gemar meninggalkan kenangan untuk orang kemudian. Itu masalah ni kan. Betul. Saya pergi, saya baru balik dari Singapura semalam. Pagi ceramah di Singapura, kemudian balik semalam. Memang di Singapura tu susahlah nak cari tandas yang macam kita kan. Maksudnya adalah bilik air yang menggatalkan kita sebab dia kepala pipe tak ada. Jadi macam itulah kan. Jadi memang hilang akal lah sekejap macam mana buat ni. Jadi kenalah flash dulu, tunggu lama sikit. Kena tunggu tadah yang air yang bawah tu pula. Ish, kan macam tu lah. Ish. Ish, macam tu lah kan. Kan. Jadi bezalah negara kita ni, beza. Negara kita ni orang kata lebih selesa lah kan. Dekat sana cantik-cantik, cantik-cantik, disiplin-disiplin. Lepas tu makan pula rasa tak confident banyak tempat kan. Saya sendiri pun berlakon tak banyak. Itu adalah satu dua, tapi cerita saya tak sesuai dengan jiwa saya. Saya pun masa Dua Syamsul tu, sebenarnya ramai yang tak tahu program Dua Syamsul tu sepatutnya Tiga Syamsul. Memang betul iya sepatutnya dengan Tiga Syamsul, sekali dengan saudara Syamsul Yusof, sekali tiga Syamsul Yusof. Betul. Sebenarnya program tu hijrah tu sebenarnya Tiga Syamsul, tapi last minute dia takdiri sebab dia kena siapkan masa tu Munafiq 2. Dia takdiri tu yang tinggal Dua Syamsul tu. Saya dengan Abang Samsul kau. Tapi adalah dia offer saya berlakon Munafiq 2 tu, tapi saya tengok watak tak sesuai. Jadi saya ada tengok Munafiq 2 tu kan. Dia watak hantu celah buluh tu, jadi saya jadi hantu yang dia bagi dekat yang orang Indonesia tu kan. Ada macam tu kan. Ada kan. Jadi orang Indonesia ke yang peran itu? Saya baru tahu kot cuy. Jadi tak adalah, mana ada, tak ada dia offer pun saja. Tapi kita kawan lah, kawan. Saya banyak, dia pun banyak interaction dengan saya. Saya pun tanya, Samsul okey ke? Samsul okey. Samsul okey je Ustaz. Ditiru. Ini jalan dan Samsul pilih, Samsul okey je Ustaz. Dia okey, dia okey. Dia tak sombong pun. Okey. Okey. Cuma dia sebenarnya kat luar dia memang pendiam. Dia tak banyak cakap. Sama macam saya lah. Pendiam. Kan. Tadi saya memang lapar sebenarnya, tapi bila dah duduk meja tu tadi, kita ada jamuan sikit. Memang sikit betul jamuan tu. Saya pun tak ada. Ada jamuan sikit. Itu saya makan tak berapa banyak tadi kan. Bukan patut-patut kan kita datang pukul 8 lebih ni. Cuma pagi lah. Dekat pukul 8 pagi lah. Mihun ke, nasi lemak ke, kuih gulung bagi. Alhamdulillah, syukur Alhamdulillah. Sebenarnya kena sindir gitu. Kena bahan. Macam tu lah kan. Kan, jadi mana kata lebih kita kena buka function apa masjid ni supaya golongan remaja akan berminat datang. Sekarang ni itu saya camah di Ampangan, Taman Tok Wan. Taman Tok Wan, Surau Taman Tok Wan, sebab dia kata nak tarik remaja pergi ke masjid, datang ke surau. Sebab dekat Surau Taman Tok Wan ni memang yang datang atuk dengan wan je. Sebab dia kata orang muda kurang nak datang. Jadi itu sebabnya kita tu buat budak-budak kita kena galakkan dia datang. Di Masjid Felda Palung 14 dia buat program. Anak-anak sekolah rendah datang semayang jemaah di masjid, dapat duit belanja RM3 hari setiap hari. Kalau datang semayang subuh, ayah pergi bapak dia pergi. Bapaknya tak pergi. Bapak tak pergi sebesarlah kan. Remaja lewat ni kan. Sebab kadang yang sedihnya, masjid cantik, masjid indah kan. Tadi saya semayang di Masjid Asy-Syarif dekat Kampung Simpang Tiga di bawah flyover kan. Saya pernah camah situ dulu. Saya memang selesa betul. Kapetnya, dengan ekornya kan, memang selesa betul. Termasuk masjid di UAE ni pun sangat selesa. Sebab tak pernah pergi kan. Tak tahu kita pergi. Tapi memang sangat selesa. Tapi sayangnya beliau tak ramai datang. Yang ramai datang beliau kan? Yang jenis sujud lutut berbunyi ni kan? Allah tap. Yang hujung tu Allah. Tapi itulah sebenarnya nak bagi kalahkan. Sayang sekali orang-orang muda tak nak datang. Sedangkan di sana kita selalu ada masalah. Kan, betul tak ada masalah. Saya cakap terang masa belajar mana boleh tak ada masalah. Macam-macam masalah jiwa lah, masalah itulah, dengan lecturer lagi kan. Ada je benda nak macam tak puas hati dengan kita je. Sebenarnya tak, ni isu kita dengan Allah Taala sebenarnya. Lecturer ni okey je. Kan, lecturer ni apa nak jadi dengan you all? What happened? Lecturer kan. Tu memang ayat biasa dia. You all sedar tak exam berapa hari lagi dia tu kan. Yang ketiga ni yang paling popular sekali. zaman air dulu tak bebas zaman dia kan. Jadi itu biasa. Jadi bak kata orang cantik di padang bulan mengambang untuk orang diawan. Kalau dah hidup namanya orang takkan lari daripada ujian dan dugaan. Jadi pergi masjid tenangkan diri, bukan enggak taga masjid tu masuk dalam solat kan. Betul. Serahkan diri. Itu je jawapan untuk segala kekusutan kita. Ingat Syamsul debat tak kusut hari-hari ceramah. Tadi dah kena sound. Ingat kat rumah tak kena sound. Nampak macam keluarga misali, semua perfect semua kan. Isteri misali, suami misalnya jangan tak lebih kan. Kena sound je. Iya, kau ingat apa? Nampak nama Profesor Prof. Yeah. Sama kena sound. Nama Ramadan suci habis, mulia habis. Kenapa apa? Tak kena sound dengan mini, kena sound. Kena kan? Memang kena sound punya. Iya, kita ni hebat macam mana pun lelaki memang kita dilahirkan untuk kena sound. Kau tengok dalam dewan ni. Yang ramainya perempuan, bukan ramai lelaki. Kan? Tak, perempuan je. Kau bayang lelaki dah tak ramai, sibuk nak jadi perempuan. Nak ni mana? Saya kena sound. Di Pavali pun ceramah mahal. Apa yang tu? Macam tak synchronize kan? Ceramah di Pavali kat mana? UAE. Kan, rupanya Mosca. Kan, tak adalah Mosca. Tapi baguslah korang sanggup korbankan cuti balik awal kan. Mabuk-mabuk dalam kereta. Kan, sebab semata-mata dengan ceramah kan. Jadi memang dalam banyak perkara kan. Banyak perkara yang paling orang tak nak buat pada Senin malam adalah dengan ceramah kan. Tapi you all pilih tu, terima kasih lah banyak kan. Ada yang dah charge bateri penuh phone nak selfie. Kan. Tak apalah, saya okey je. Gambar tegak RM150. Masuk dalam tabung. Tapi itulah dia kan. Tapi macam kita balik tajuk kita lah. Tapi kan masjid ni sebenarnya tempat untuk kita. Untuk kita kejar kan. Di dunia ni bukan tempat tinggal, tapi dunia ni tempat meninggal. Bila-bila boleh mati. Gelak kan pun matilah. Gelak mati tak. Malam ni mungkin tak, esok dah tak bangun kan. Cakap aku dah cakap. Jangan duduk situ. Tempat duduk tu gelap macam tu. Jangan duduk situ. Ramai mati dah. Contoh kan, jangan beralih ni contoh aje. Kan? Contoh kan. Ada aje. Jangan ambil gambar bertiga nanti tengah mati. Kan? Terantuk balik semula. Ya betul-betul masih dapat saya itu. Banyak teman-teman yang masih gini nih. Kalau tertentu ada yang malah begini aja. Saya ketuk lagu kan dulu kan. Oh, ternyata di Malaysia begitu juga. Kena hantuk balik semula. Wah, hantuk kedua lagi kuat langsung mati kan. Lagi satu mati ni bukan berdasarkan apa yang kita fikir, yang kita jangka. Kita pergi ke hospital tengok orang tu. Tengok sini, alah, aku rasa tak besok lusa ni. Confident ni. Yang bercakap tu confident tu. Lepas tu melintas keluar kat hospital, tak pandang ke kanan, kena langgar kat taksi tu mati. Yang pakai oksigen tu dibaca Yasin tu dia. Cakap. Kan? Iya. Jangan terpedaya dengan muda sebab mati tak syarat tua. Jangan terpedaya dengan sihat sebab mati tak syarat sakit. Ada seorang muda ni, mak ayah jumpa saya kat Wang Semaju, dia kata, "Saya nak buat hajat anak saya, nak sangat jumpa ustaz ni," dia kata. "Oh ya ke? Mana anaknya?" "Anak saya dah meninggal." Dia kata, "Lah, ya ke? Bila meninggalnya baru 2 minggu. Tapi dia memang nak sangat jumpa." "Habis macam mana nak jumpa?" "Tak adalah, saya buat hajat je." Dia kata, "Kan dia nak buat pergi kubur tadi." Lepas tu saya tanya, "Dia meninggal macam mana?" "Dia meninggal dalam tidur." Berapa umur dia? 11 tahun. 11 tahun meninggal dunia dalam tidur. Dia kata setiap malam ustaz, dia tak pernah miss tengok video ustaz. Tapi bukan itulah punca kematian dia. Korang aku tahu, kau punya cerdik dengan kau fikir. Kau ngolah kan. Premis 1, premis 2, kesimpulan. Kesimpulan kau buat satu. Hampir dibuat kesimpulan gitu. Tapi maknanya dia meninggal dunia dengan tahap setiap hari tengok majlis ilmu. Kan, majlis ilmu. Kita akan mati. Itu sebabnya dunia ni sementara. Apatah lagi yang ada dalam dunia. Itu sebab ni disebutkan. Sebab saya difahamkan malam ni yang ramai datang budak final year kan, yang dah masuk tahun ketiga kan, Jadi dia rasa tak sabar nak tinggalkan universiti. Tak ada. Sebenarnya meninggalkan universiti ni satu benda yang paling menyedihkan sebenarnya. Oh, di sini banyak ini ya, anak kuliahan gitu ya. Nak masuk sangat. Saya pun macam tu. Rasa nak sangat tak sabar tinggalkan universiti. Tapi bila tinggalkan universiti kan, nak sangat masuk universiti balik semula. Saya cakap dengan wife saya, nanti besok kita dah kahwin, nanti kita sambung belajar balik. Okay, kita buat master, kita buat PhD. Okay, janji. Alhamdulillah, dah berapa lama kahwin, alhamdulillah. Belum sambung lagi. Sambung lagi. Kan? Macam tu lah kan. Tapi nak beritahu sebenarnya, kejap je masa berlalu. Apa fungsi cerita kalau belum sambung lagi? Masa kita masuk pengajian pendidikan awal kita kan, tadika sampai grad kan. You all grad lah ke zaman saya, zaman Prof, zaman Ustaz Ramadan dulu. Kita orang tadika mana ada konvo. Orang yang ada pesa istiadat convocation tadika kemas. Beria sewa jubah budak tu, nak budak tu. Zaman sekarang seperti itu. Bukannya mak ayah, bukannya budak tu yang nak konvo. Muka tak saya tengok muka orang masa yang konvo tadika. Semua muka tak puas hati, bang scroll. Betul kan? Tapi macam tu lah. Masa tadi kan tak sabar nak masuk jas satu. Siap pakai baju sekolah, tidur pakai baju sekolah. Dah standby dah, ambil sekolah, terlelap. Ya. Bila pergi sekolah baru tahu ada peraturan. Tangan angkat, tangan nyatu. Siapa bisa tulis nama? Dia kata kan, kenapa lah aku sekolah? Dia kata dulu tadika lagi best, boleh main je. Kan dulu masa tadika main, makan. Belajar sikit je. Lepas tu tak sabar nak tinggalkan sekolah rendah. Masuk sekolah menengah rasa dah besar. Tapi tengok ramai lagi besar begitu. Realitas ya, realita. Sekolah menengah macam tu lah. Habis sekolah menengah, tak sabar masuk universiti. Kompas pun masuk IUM. Without further ado. Kan itulah tadi iyalah macam mana kan. Sekarang ni isu di luar masjid sekarang ni isu ni di bandar-bandar dah tak ada masalah. Kebanyakan tak ada masalah. Maksudnya nak mengimarahkan masjid tu tak susah. Macam pagi ada orang akan pergi. Regularly akan pergi masjid boleh dapatlah 3-4 sah boleh dapatlah kalau subuh. Berbanding dulu-dulu. Tapi di kampung sekarang masalah. Sebab ramai orang nak migrate dia dah tak nak balik kampung. So masjid tu akan ramai pada hari raya saja. Ah betul, ini realitas sih. Ini yang terjadi di kampung saya juga cuy ya. Karena banyak yang beralih ke kota gitu cuy. Itu isu dia sekarang. Dan imam-imam tu pula jadi dah tak nampak jalan. Ya betul. Bukan memang dia katarak, bukan sebab dia buta. Dia malam-malam jalan nak naik motor, dia tak berapa sihat sebab dia kata kami pun tak nak dah jadi imam kat sini, kami nak bagi. Nak bagi orang lain dah tak ada orang. Sebab orang dah tak nak balik kampung. Kalau orang dulu-dulu budaya orang dulu yang kita tahu, waktu pencen balik kampung. Pencen balik kampung, bersihkan kampung, hidupkan suasana kampung balik semula. Tak, sekarang ni orang nak duduk di bandar. Sebab di bandar, kemudahan dia senang. Dekat, betul, mobility dia nak pergi klinik, kalau tak sihat, hospital apa semua dah senang. Berbanding dengan duduk di kampung, nak beli barang pun senang kan? Kejap-kejap kan, tiba-tiba sampai kan? Shopping sampai barang macam tu. Ada je barang kan yang sampai sekarang ni. Student pun dah pandai. Budak-budak sekolah pun sekarang dah ada akaun dah sendiri supaya tak susahkan mak ayah dia. Itu sebabnya masjid jugalah tempat untuk kita memulakan. Itu sebabnya kita jangan salah faham dengan masjid ni tempat sembahyang je. Masjid ni tempat ibadah saja. Bukan tu saja, tempat buat benda baik. Segala kebaikan kat sana. Itu sebab waktu pada musim PKP. Kalau tengok ada seorang ulama nama dia Ustaz Haji Yaji Tobiah di Kedah. Bayangkan ketika orang semua kena Covid, kampung dia dengan dia tak kena Covid. Sebab dia masih maintain solat jemaah di masjid. Dan dia masih sihat sampai sekarang. Saya jumpa dia tu sihat betul. Dia kata masjid ni hebat ni kalau kita pergi. Sekali kita dah pergi masjid, sentiasa pergi masjid tu sebab ada istilah tadi yang mendapat naungan daripada Allah tadi. Orang yang hatinya terpaut daripada masjid. Macam mana pun nak pergi masjid juga. Tapi lah cabaran pergi masjid ni kan. Cabaran ni ada dua. Hawa nafsu. Yang keduanya tak yakin. hawa nafsu. Betul, betul. Dengar je kan. Abang pergi mana bang? Di masjid. Alah, kata mana ni nak makan sama. Isteri je pasal. You, dia nak pergi masjid ni. Lambat lah. Kata malam ni kita tak keluar lah. Ha, nampak kan? Dating. Wah, girlfriend ni. Kau tinggal ke dia? Perempuan ni macam tu. Kan? Cek perempuan UAE. UAE macam tu. Yeah, you pergi solat, kalau tak jangan jumpa I. Ha, macam tu. Oh, macam tu lah. Kan, kononnya kan. Nah, kononnya tu lah. Iyalah. Jadi makna kata orang yang hatinya terpaut pada masjid. Dia, ni, hawa nafsu ni. Kadang-kadang seorang ayah pun berkalah dengan anak. Oh, dia kata, pasal malam. Yalah, besok je lagi pergi masjid. Pasal malamnya hal. Nah, jadi nak lawan yang pertama ni nak kena jihad. Abang kata nak pergi masjid. Abang kata nak pergi makan sama. Alah, abang pergi masjid sekejap je. Kalau abang nampak, kalau ada imam Sabah tu nak ke depan kan abang tahan. Biar abang je jadi imam. Imam Sabah ni bacaan dia pun sabar. Angkat takbir pun sabar. Doa pun sabar sangat. Ya Allah. Balolah hidup dekat 9 ni. Kalau doa berpanjang ni mulalah orang kampung ni. Dia ni tolak balo, aku cari balo. Dia boleh macam tu lah kan. Ha, jadi macam tu lah. Jadi mana kena kuat. Ayah tolak balo ke cari balo. Ada masuk banget itu. Ayah kata nak pergi pasal malam. Kau jangan risau, ayah semain kejap je. Pasal malam tu takkan tutup selagi ayah kau tak sampai tu. Wah, macam tu. Kena lawan sikit. Yang kedua tak yakin. Kenapa tak yakin? Sebab tak ada ilmu. Tu sebab buat program macam ni. Besok ada Sazah Asifadiyah, nanti sampaikan salam kat dia. Sazah Asifadiyah dengan saya ni, kita orang sama-sama buat konsep nak bawa dakwah tu. Kita orang pergi pelayaran Islamik. Pelayaran Islamik, naik cruise. Naik cruise. Bayangkan 15 tingkat ke 16 tingkat kapal. Kapal 16 tingkat ke no? 16 tingkat. Tengok ni. Kapal tu masuk kan. Lepas tu saya pun cucuk-cucuk tak boleh. Pakai dia macam bilik hotel. Dia sama dia tak tinggal tu. Lepas tu tengok buka pintu orang putih. Perempuan Mak Saleh. Saya kata apa package kau bagi aku ni? Rupanya salah bilik, salah tingkat. Dia dekat dalam kapal ni dia memang ada lift. Dan bayangkan dalam kapal krus ni yang biasanya ada disco, bayangkan ada disco, ada konsert, ada band main muzik, dia convert jadi tempat ceramah. Sazah Asifadiyah ceramah dekat ni yang biasanya jadi pusat karaoke. Dan tu orang duduk, saya kena yang kelab malam paling besar sekali. Saya dengan Ustaz Loman Pilot. Bayangkan sambil ceramah lampu yang terkala tu. Betul. Bayangkan, tanya Ustaz Asifadiyah, betul tak betul cerita tu? Besok tanya dia. Ha. Jadi adik-adik, kan ayat dia macam tu kan? Saya berkata dengan dia. Aduh, parah kan? Sih. Ustaz Asifadiyah masa tu. Itu antara ni, sebab nak convert orang pergi masjid tu dengan naik kapal tu begitu. Sebab besok naik kapal tu main judi. Tapi masa yang saya pergi tu memang tak fully Islamik. Ada separuh tu dia punya, kita nak pergi semayang dekat dek yang depan tu. Dek dekat depan tu memang masa nak semayang kat depan tu kita orang lalu tempat orang main judi. Heran tengok tu. Ada yang orang tua tu. Mainnya. Aku rasa dia ni boleh baca nombor tu tidak. Bayangkan. Kita boleh tengok tu macam tu keadaan dunia ni yang sangat berbeza. Ha, pergi masa tu saya ingat pelayaran Islamik tu. Baru dapat saya bawa mak saya pergi. Sekali tu sebab family saya pergi. Memang okey lah, tapi dapat pengalaman lah. Ya, pengalaman ha, saya. Yang best kan time subuh paling best sekali. Tak semayang kat atas kan, suasana angin kan. Allahu Akbar. Ha, dah habis azan. Okey, kiblat tukar. Belah sini pula kiblat. Sebab kapal tu bergerak. Kan? Yang orang lelaki jangan pakai kain pelikat. Kau sujud memang tersingkap kan. Kau nangkut pakai kepala. Betul. Nah, angin. Itu gak kebayang itu cuy. Dia yang best time subuh paling best sekali. Tak semayang kat atas kan, suasana angin kan. Allahu Akbar. Dah habis azan. Okey, kiblat tukar. Belah sini pula kiblat. sebab kapal tu bergerak. Kan? Yang orang lelaki jangan pakai kain pelikat. Kau sujud memang tersingkapkan. Kau nangkup kepala. Wuhuhuhu. Betul. Angin kuat kat atas tu. Ha, betul. Jadi tu pengalaman lah, pengalaman. Ha, jadi function. Coba bayangkan itu cuy. Coba bayangkan itu. Aduh, astaga, malunya itu minta ampun. Masjid kita ni sebagai remaja, muda-muda ni pergi masjid. Saya dulu tak faham macam pergi umrah kan. Saya dulu tak faham kenapa kita pergi umrah ni. Cakap, kau orang muda-muda ni pergilah umrah, pergi haji, pergi muda-muda ni. Tak tahu faham. Macam tu kat masjid. Jangan tunggu dah tua pun nak pergi. Nak pula masjid yang banyak tangga. Allah, Allah, Allah. Kan, lepas tu belajar, kita belajarlah. Rupanya kalau yang sakit lutut semayang dekat kursi macam ni. Ada ustaz-ustaz yang setengah tu. Ni mana ada semayang dekat kursi, ni semua mazhab kursi dia kata. Dia marah. Sedangkan ada rusahnya, caranya kenalah belajar. Contohnya pergi, tak payah bawa kursi sendiri. Kalau melainkan kursi tu kecil, ni bawa sofa atas rumah pahat. Tak boleh lah ambil space orang apa semua. Macam-macam lah kena belajar. Kan, ha, dah tua-tua pun nak pergi umrah, muda-muda kena pergi. Betul lah, baru faham. Rupanya jalan jauh sekarang ni bukannya macam dulu, lagi jauh sekarang ni. Hui, hari tu ya Allahu Akbar, saya dapat hotel Doubletree by Hilton begitu. Ush. Doubletree by Hilton, baring terbenam. Tilam tu, tuan. Yang apa Ustaz Mutawif ni, Ustaz Zain dia kata, banyak dosa tilam ni. Oh, jadi ni yang tidur tu tak berdosa ya, tilam tu yang berdosa dia kata kan. Banyak kan? Ha. Memang masa tu saya cabaran lah. Sebenarnya kalau pergi umrah ni pula, pergi umrah haji ni satu je, janganlah dapat bilik yang selesa sangat. Oh, saya pernah masa saya dengan adik saya pergi tahun 2017. Seorang dua katil. Weh. Seorang dua katil queen tu, rapat kan, seorang dua. Guling-guling tak jatuh lagi, guling tak jatuh lagi macam tu. Mengigau, tu masih atas katil lagi macam tu lah. Ha, itu tak apa. Saya hari tu yang tahun yang masa baru buka COVID tu, buka COVID bulan 2 saya pergi, saya duduk dekat hotel apa dekat Madinah. Seorang 5 katil. Saya seorang 5 katil. So kena adil lah, Pak Zuhur katil ni, Pak Asar katil. Dia bila katil saya sangat, bilik saya sangat. Jadi lihat atau ibadah tu masalahnya. Tu sebab kata dunia ni senang memperdayakan, salah satu point dia. Kadang-kadang kita terlampau suka sangat dengan benda-benda dunia, terlampau nak berhibur, terlampau nak bersuka-suka, kita lupa hubungan kita dengan Allah Taala. Itu sebabnya kena jaga. Nak berjaya dalam hidup kita tak ada cara lain. Billahi ta'ala. Itu je. Kita dapat tak dapat satu benda semua kerana Allah. Saya pun tak pernah terbayang tiba-tiba saya jadi Syamsul Debat. Tak pernah terbayang. Itulah punca je. Itu sebab pergi ke masjid, pergi ke surau, ada benda Allah Ta'ala bagi kat kita. Ada satu dalam Islam yang paling mahal sekali, rezeki apa? Rezeki yang Allah bagi dari jalan yang tidak disangka-sangka. Kita duduk dalam ni, ada yang belajar ni, ada yang engineering, ada yang ambil law, ada yang ambil Quran Sunnah kan. Semua dahsyat, nampak berasap kepala masing-masing. Bila berbual semua. Sebenarnya Allah Ta'ala pernah berfirman. Wow, dia macam tu je. Dia berbual macam tu. Saya dengar tadi masa beratur tadi pun dia bincang tu. Cuba kau baca sama-sama tunggu turn dia sampai kan. Jadi juzuk dia tengah tasmik masing-masing. Saya tengok bagus lah. Kau macam terkejut macam tak kan. Tak adalah sebenarnya. Kita rasa kita belajar ni, kita rasa kita akan kerja macam ni. Kita rasa kita tak. Sebenarnya tak. Kita akan terkejut nanti. Tiba-tiba jadi PTD. Tiba-tiba kita jadi pegawai khas. Tiba-tiba kerja jadi ini, tiba-tiba jadi pegawai belia dan sukan. Wah, tak kena-mengena pun kos kita dengan tu. Tiba-tiba kita jadi pegawai perhubungan luar. Contoh betul macam kan, saya sendiri pun dulu kerja jadi belum grad lagi dah di offer jadi pegawai pendakwa, bawa kes-kes mahkamah. Lepas tu sampailah tak sampai 3 tahun naik pangkat jadi pengarah, legal advisor. Yeah. So I'm a qualified lawyer now. Yes. But you can take Syamsul out from Negeri Sembilan, but you cannot take Negeri Sembilan out from Syamsul. Remember that, you know. So, for that purpose, we have to rejuvenate ourselves. Otherwise, we harden, you know. Asik banget, cik. Kau ingat kau cik anak Syamsul Debat ni, apa orang main. Kita sama je. Di sisi Allah, kita ni sama. Itu sebabnya apa-apa mengadulah pada Allah. Betul. Hidup kita ni jadi student. Dalam kehidupan kita, pertama, sabar. Sabar banyak. Ada macam-macam ujian. Kedua, syukur. Aku salah seorang daripada student IUM. Kan? Syukur, alhamdulillah. Susah nak cik universiti, keluar highway. Macam itulah antara kelebihannya. Sebab saya bukan orang UAE, saya tahu tu je kelebihan dia kan. Kau keluar je highway kan. Lepas tu tak payah tol lah tu, keluar semua terus macam tu kan. Tu lah orang yang pergi ke belah sini lah. Kemudian yang bagusnya international kan, syukur, kena syukur. Banyak kelebihan Tuhan bagi kita. Ketiga, percaya pada hikmah. Belajar 3 tahun, 4 tahun. Dan bila aku nak belajar ni? Sekolah rendah 6 tahun, sekolah menengah 5 tahun. Sambung lagi ambil matrik, sampai matrik sambung pula sini. Sudahnya 19 tahun. Saya pun dulu 19 tahun belajar. Saya tak percaya je hari ni umur dah cecah 30. Saya tak percaya. Tengok ramai tak percaya kan? Saya tak percaya. Tak je lah. Ya, itu berapa belas tahun dululah. Jadi Ustaz tu dah kepala ini ya, kita kena tahu ya. Syukur, redha. Yang keempat redha dengan apa juga yang terjadi dalam ketubat redha. Redha ni menerima dengan hati yang ikhlas. Tapi kalau pasrah, menerima dengan hati yang sakit. Itu maksud dia. Dengan redha, beza redha dengan pasrah. Kau ya, jangan ambil pasrah yang dalam ombak Hindu tu. Yang redha, terima dengan hati yang ikhlas. Pasrah, terima dengan hati yang sakit. Itulah. Dan yang kelima, ikhlaskan hati kita belajar lillahi ta'ala. Jadi macam kita, kenapa kita pergi masjid? Pertama, kita orang yang berada di masjid akan didoakan oleh para malaikat. Malaikat akan doakan kita. Agak sulit sebenarnya. Aku ni ya Allah, kita rasa macam kita seseorang. Ya Allah, bagilah aku. Ya Allah, aku ni nak periksa. Ya Allah, tak tahu kenapa aku lembab sangat subjek ni. Aku tak faham-faham. Ya Allah, kenapa? Ya Allah, bantu aku. Ya Allah, rupanya malaikat pun doakan kita pergi masjid. Ya Allah, bagilah dia. Ya Allah, dia minta sungguh-sungguh ni. Terus buat kena pergi masjid. Muda-muda ke kena pergi masjid. Jangan tunggu tua nak pergi. Kan? Pergi masjid. Kan? Kemudian begitu juga, tempat yang paling Allah sukai adalah masjid. Paling Allah suka masjid. So kita, kalau dah Allah suka, kita pergilah tempat yang Allah suka. Kenapa pergi tempat Allah tak suka? Alah, di masjid belum tentu baik. Kan? Memang betul ada orang cakap macam tu. Belum tentu baik di masjid, tetapi ada harapan jadi baik. Ya, ada harapan. Pergi kelab malam, belum tentu jahat. Betul, tapi ada harapan jadi jahat. Betul. Belum pernah lagi orang pergi kelab malam. Weh, dia diam. Tak pernah. Kau tak pernah dengar lagi benda tu berlaku dekat kakak. Bohong benda tu. Tengah-tengah berjoget. Azan. Slow sikit muzik tu. Tak ada. Kan? Jadi, tempat paling Allah sukai. Itu sebabnya kalau tengok, kan? Macam mana Abdul Rahman bin Mihran, mantan budak Abu Hurairah, menyatakan bahawa Rasulullah SAW bersabda, tempat yang paling Allah cintai adalah masjid, dan lokasi yang paling Allah benci adalah pasar. Kan? Hadis riwayat Muslim. Begitu juga Allah menyediakan singgahan di syurga. Oh, syurga Allah siapkan. Orang pergi masjid memang tak nampak. Mana ada orang nampak pahala pergi masjid? Nampak pergi masjid? Tak nampak. Berapa kali ganda sembahyang berjemaah pahalanya banding sembahyang seorang? Berapa kali ganda? 27 berapa? Tengok semua sependapat 27. Tak ada betul. Dalam 20 lebih macam tu lah. Berapa 20? Dia antaralah 20 ke 30 tak. Semua orang tahu 27, tapi kenapa tak ramai? Sebab pahala tak nampak. Ya, itu dia. Pahala tak nampak. Saya selalu bagi analogi tu, kalau percaya, kita pahala tu tukar jadi RM27 satu waktu. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. RM27 dah. Kan? Yang seorang tu Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tak ada, ya Allah. Kesap sistem, lambat sikit. Contoh lah kan. Dapat. Tapi lambat sikit. Kalau macam tu, memang lah ramai kan. Tapi sebenarnya apa yang Allah bagi 27 kali ganda lebih banyak daripada tu. Lebih banyak daripada tu. Tetapi Allah siapkan pula singgahan di. Tapi realita sih, kalau memang ada yang seperti itu, mungkin ramai gitu ya, yang solat seperti itu. Ya kembali lagi karena duit gitu ya. Syurga. Oh, syurga ni hebat. Kalau kita buka kitab Mekah Syafatul Qulub daripada Imam Al-Ghazali, menggambarkan bagaimana sekumpulan manusia masuk dalam syurga. Dia masuk dalam syurga, dia nampak singgah sana. Dia nampak makanan, dia nampak air yang menyelerakan, dia nampak sungai-sungai yang mengalir, cantik sekali, boleh mandi, boleh minum. Kemudian Allah Ta'ala memberitahu pada malaikat, wahai malaikat, kau bukakan tabir itu supaya mereka dapat melihat kepada aku, dapat melihat wajah aku. Kemudian malaikat kata, bagaimana mungkin mereka ingin melihat kau, ya Allah, sedangkan mereka di atas dunia menderhaka kepadamu, ya Allah. Kemudian Allah Ta'ala jawab, bukakanlah tabi ini, karena sesungguhnya di atas dunia mereka pernah menangis kerana aku. Wah, itu dia cuy. Jadi orang perempuan, berhentilah menangis sebab boyfriend. Cukup-cukuplah beliau menangis kerana Allah. Kerana Allah, lillahi ta'ala. Kerana Allah ni menangis. Benci, bodoh. Matilah kau. Dia marah dengan boyfriend. Buat apa? Tak ada faedahnya. Nak couple sangat duit belanja pakai belanja I belanja you, okey, dapat duit BTN pakai apa nama subsidi ya, betul guna benda tu tak amanah, guna duit BTN belanja girlfriend, belanja boyfriend, tak amanah. Pakai duit BTN beli vape, tak amanah. Wah, orang lelaki diam, orang perempuan apa hukum sokok haram. Kena gua sih. Adalah kan, hidayah ni milik Allah macam mana kan? Allah Taala bagi kat dia macam tu. Kan? Tu kata tadi kan. Maknanya kemudian bila apa Allah Taala sebut kerana dia pernah menangis kerana aku. Wah, betul. Menangislah kerana Allah. Salah satunya pergi masjid, serahkan diri kepada Allah. Ya Allah, banyak dosa aku ya Allah. Tu sebab malam, tu sebab program Qiyamul Lail tu kena buat. Kena pergi. Kan? Tapi jangan buat yang macam dia buat tadi. Aku tak ingat yang Samsul buat pernah buat macam ni tadi. Cubalah kau buat research sikit. Tak boleh ke tengok cara-cara tangan aku? Yelah, jimat belanja pelakon yang sama dia ulang-ulang kan. Yang nasyid tadi, tak boleh ke kau adjust miming tu? Jangan kau play kuat-kuat tu, kau record yang itu je. Bahkan dah bersihan kau tengok pun nasyid tu kan. Tapi nampak cara memang dekat Gaza betul tadi tu. Tapi betul lah kan, memang saya tinggi lah. Tinggi saya 183 cm. Nah, 6 kaki 2. Tapi saya berenang tak pandai. Berdiri dalam yang dalam tu saya pandai. Berdiri. Tu pernah sekali dekat kolam air panas Wet World Pendas tu. Saya tengok dia punya ketinggian 6.0. Wih, aku 6.2 boleh aku terjun. Saya pun terjun. Apa sini? Masih baik tak ada yang mati berdiri tu. Padan muka aku. Rupanya lupa pula yang 6 kaki 2 tu, 2 tu sini je. Cengak aku tu. Ya Allah, saya tak pandang. Aduh, buat kerja sesira betul aku ni. Macam tu lah. Boleh bayangkan? Boleh bayangkan. Jadi itulah dia kan. Asal aku boleh cerita Wet World pula. Aduh, macam itulah kan. Jadi bila kita ni menangis kerana Allah, buat qiyamul lail, buat sekali semua. Kau tak dapat sehari sekali, buat seminggu sekali qiyamul lail ni. Dia qiyamul lail paling senang. Kita bangun, duduk kat katil. Ya Allah, banyak dosaku ya Allah, ampunilah dosaku ya Allah. Dia nangis, paksa diri menangis. Sebab menangis kerana Allah ni. Dia ambil. Saya beri rasa. Kuih ulung air kosong. Korang bukan ini tisap antarbangsa ke? Oh, yelah. Saya syukur. Alhamdulillah, syukur. Tak ada. Terima kasih banyak. Tak ada lah. Gelasnya ketinggalan itu. Tapi betul, saya lately banyak minum air kosong. Jadi tak dapat buat seminggu sekali, sebulan sekali. Tak dapat sebulan sekali qiyamul lail, buat setahun sekali. Tak dapat setahun sekali, 10 tahun sekali. Tak dapat 10 tahun sekali, semua hidup sekali. Kalau itu pun tak boleh buat, kau cari tali, kau gantung diri, kau mati lagi banyak. Bangun malam, buat ni program nak buat. Lagi satu, dekat UAE lagi senang, kau tak nampak tadi. Buat siang, takkan kau tak boleh pergi? Tak adalah. Buat malam lah. Dia sekian bulan ni kita disunatkan tidur dulu, kemudian baru bangun. Buat. Kita akan rasa kelazatan dia. Di Negeri Sembilan ada satu ustaz, nama dia Seremban 2. Seremban 2 ada satu pasangan suami isteri ni tak pernah tinggal qiyamul lail. Seminggu sekali mesti akan buat, paling tidak akan buat seminggu sekali. Kadang malam teragak nak buat, malam ni kita buat. Dan dia buat rumah dia biasa je, tak ada grill, tak ada apa, rumah biasa je, rumah teres tengah pula tu. Dan dia pesan kat isteri dia, kalau kita semayang, kalau nampak apa-apa tu makhluk Allah, pedulikan. Dia dah pesan dah. Dia pun semayang, masuk pencuri dalam rumah. Dia dah ambil duit, dia dah ambil kantai, cerita betul. Dia dah ambil kantai, duit apa semua, barang kemas. Pasangan suami isteri tengah semayang. Apa yang berlaku? Allah Ta'ala lindungi harta benda dia. Dia keluar, pencuri ni keluar, tak jumpa pintu keluar. Rumah teres, pintu depan, pintu belakang dia kot, dia tak nampak. Jadi apa dia buat? Dia letak balik barang tu, dia ikut semayang sama. Macam dia ikut semayang sama tu, dia semayang, dia ikut semayang. Dia tak tahu semayang apa, dia ikut je, dia ikut. Yang isteri dia dah nampak dah. Tak apa, dah makhluk Allah. Cerita betul. Tak, ni bukan cerita nak buat lawak ke apa, tak ada. Tak, saya nak malu kat semua. Kebanyakan orang tuduh saya, dia kata, serbat ni dia nak buat kelakar je. Tak, cerita yang saya buat, cerita betul. Kau tengok aku tergelak, tak ada kan? Betul. Cerita betul. Banyak lagi semua. Saya ambil cerita yang mudah-mudah, yang simple, orang senang faham. Betul. Jadi, lepas tu bila suami bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, perannya dia. Bagi dia kata, tadi suami, isteri punya, kau kata dengan aku, jangan takut. Dengan suami tu banyak. Dia kata, kenapa ni? Saya minta maaf. Menangis dia, minta maaf pakcik, minta maaf pakcik. Saya sebenarnya masuk ni memang saya nak mencuri. Dia kata, saya dah ambil, dia cakap lah dia ambil ni, tapi saya tak jumpa pintu keluar. Masya Allah, macam ni lah. Apa besar kau mencuri ni? Dia kata, sebenarnya mak saya sakit, saya tak ada cara lain, saya nak cari duit, nak bagi dah beli ubat untuk mak saya. Dia kata apa? Sekarang ambil ni duit ni 100, belilah ubat ni, cerita berapa tahun dulu lah, 100 cukup lah, mewah lah 100 tu. Kau beli ubat ni, nanti ada duit kau bayar, kalau tak ada duit pun tak apalah, pakcik halalkan. Terima kasih pakcik, keluar dia. Macam tu sekali. Bayangkan, ni dengan solat aja. Nampak tak? Tu yang kalau pergi umrah, pergi Mekah, pergi Madinah ni, siapa yang pernah pergi umrah dia tahu, kita kadang solat aja. Kalau sebelum subuh tu solat, lepas tu solat, mula solat tahajud, lepas tu solat hajat, buat solat taubat, buat solat sunat tasbih. Kat Malaysia tak pernah buat, kat sana buat. Sampai ke satu tahap tu bangun solat ajalah, kemudian lah niat apa, tak tahu dah solat apa. Sampai satu tahap dia solat aja tau. Betul. Ni cerita nampak macam kelakar tapi betul, itulah yang berlaku. Orang solat lagi, banyak betul solat. Boleh hafal banyak surah dekat sana. Sebab suasana ni kita tak ada nak buang masa, tak ada fikir benda lain. Ya. Pasti begitu ya. Saya nak balik ni bulan 12 pergi lagi. Bulan 1 pergi lagi. InsyaAllah pergi. Tapi memang akhir-akhir ni memang orang Malaysia tak apa ramai. Sebab orang Malaysia bulan 10, 11, 12 ni banyak cakap travel mengadu, tak ramai sangat orang pergi. Jadi tak dapat tu kita buat bangun malam. Paling kita doa, ya Allah banyak dosa aku, ya Allah banyak dosa aku. Kita ni lah kita berserah. Sebab sementara kita masih muda kan tadi kan. Setelah diri masih muda dan mentah. Kan? Banyakkan usaha kepada diri buat. Minta lah kepada Allah Ta'ala banyak. Kemudian mendapat naungan Allah di akhirat, saya dah cerita tadi. Kemudian mendapat ganjaran solat yang lebih banyak berbanding daripada orang yang sembahyang seorang-seorang. Kan? Sembahyang berjemaah, pergi masjid biasanya orang sembahyang jemaah. Tak usah kira siapalah imam malam ni. Orang perempuan tu lah kerjanya, nak bulan puasa. Orang puasa balik tapi nak dengar siapa imam malam ni weh. Siapa imam malam ni, tarawih malam ni. Ini menarik ni. Allahu Akbar. Wah, steady. Semangat dia. Kalau dengar Allahu Akbar, matilah kita. Semain tarawih relax-relax je, tak boleh kejar kan, tak boleh kejar. Betul. Saya dulu kena ragging masa sekolah semak labu dulu. Semak labu kena ragging. Semak labu sekolah agama ni ragging lain macam. Dia ragging kita kena jadi imam. Malam ni kau jadi imam. Ha, bang bagi kau malam ni jadi imam. Malam ke-16 pula tu. Ni pun biasa malam ke-16. Kunut kan. Kunut. Biasa imam yang bagus dia beritahu masuk nak buat kunut satu rakaat kan. Sembahyang witir satu rakaat. Malam ni ada kunut ya. Allah. Akbar. Saya tak ada, saya cakap tu lantaklah. Siapa suruh aku pilih aku? Tu yang saya buat tu. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahumma hdina fiman hadait. Masa tu ada yang orang yang dah tumor bangun. Naik atas. Ada orang tuh dah melutut wajar. Ada orang tuh dah sampai bawah sujud lantak lah kau tak bangun dah. Aduh, so saya nakal dulu. Lepas tu malam tu kena masuk dalam bilik. Abang sini tu ni. Kau kenapa kau buat macam tu ni? Bang, memang saya baca kunut macam tu bang. Lepas tu tak adalah dia suruh saya lagi dah. Iya. Dululah kan. Tapi sebenarnya jemaah bagus sebenarnya jemaah. Tak usah pilih imam Usah pilih imam. Yang panjang dia kalau imam tu baca panjang-panjang pun dia baca bukan macam kita. Alif ratia, alif bawah i tak ada. Dia laju dia baca. Lancar bacaan dia. Kemudian ganjaran pergi dan pulang dari masjid. Kalau kisah daripada Ubay bin Ka'ab, dia cerita macam mana seorang lelaki yang setahuku tidak ada lagi yang lebih jauh rumahnya dari masjid, tak pernah ketinggalan dari solat. Kemudian dia ada orang bertanya padanya, aku sendiri yang bertanya padanya, bagaimana sekiranya kamu membeli keldai untuk kamu? Sekiranya kita membeli keldai untuk kamu naiki ketika gelap atau ketika panas terik, lelaki itu jawab apa? Sesungguhnya aku tidak ingin rumahku berdekatan dengan masjid, sebab aku ingin langkahku ke masjid dan langkahku ketika pulang ke rumah semuanya dicatat. Kita pergi masjid tadi kan, macam tadi si Fatul dengan si Yata pergi tadi kan, nak pergi. Langkah yang pertama diampunkan dosa-dosa, langkah kedua ditinggikan darjat, langkah ketiga ampunkan dosa, langkah keempat tinggikan darjat lagi. Macam itulah. Itu sebabnya kalau boleh jangan naik kenderaan, jalan kaki. Kan? Macam kalau boleh cuba buat pagi raya daripada sini pergi Masjid Negara, tengok jalan kaki. Tengok banyak betul. Kalau sampai sana dah tak upah orang dah tu. Tak adalah. Maksudnya tu mana yang langkah kita boleh makan, daripada parking pun kita melangkah pun semua pahala. Kan ada Tuhan bagi setiap langkah tu ada ganjaran. Bayangkan orang dulu mana ada apa? Kan jalan jauh-jauh, dia tak nak kaldai pun tak nak, dia tak nak dekat-dekat dia tak nak. Kan? Dan ketika tu maka Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah telah mencatat untukmu seluruhnya. Maka dia dapat pahala tu sebagaimana yang dia nak. Kemudian berbuduk di rumah, kemudian menuju ke masjid. Uthman bin Affan berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang berbuduk untuk solat, lalu menyempurnakan wuduknya, kemudian berjalan menuju solat yang fardu, lalu dilaksanakan bersama manusia ataupun bersama jemaah, atau di masjid, nescaya Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Nah, itulah, kita pergi kita ada dosa. So itulah cara pergi masjid. Masjid juga lagi. Kan? Bila cuci dosa, hati ini tenang. Bila hati tenang, mudah ilmu nak masuk dalam kepala kita. Kita ni nak ilmu tenang. Cantik teluk pantainya landai, tambat perahu tepi kuala. Biarlah buruk kain ini pakai, asalkan penuh ilmu di dada. Kena belajar, cari ilmu banyak. Kan? Kemudian begitu juga kelebihan saf pertama dan berdoa bersolat di masjid. Pergilah masjid, dapat pula saf pertama, kelebihannya. Abu Hurairah beritahu apa? Dia beritahu bahawa Rasulullah SAW bersabda, seandainya manusia mengetahui kebaikan apa terdapat pada panggilan solat dan saf pertama, lalu mereka tidak dapat meraihnya melainkan dengan mengundi, tentu mereka akan mengundinya. Dan seandainya mereka mengetahui apa yang terdapat dengan bersegera melaksanakan solat, tentulah mereka akan berlumba untuk melakukannya. Dan seandainya mereka mengetahui apa yang terdapat pada atmah, yakni solat isyak dan juga solat subuh. Dua solat ni yang paling berat sekali nak pergi masjid. Betul-betul isyak dan subuh. Isyak ni orang maghrib ramai. Kalau balik ada harapan tak datang balik. Maghrib ramai. Sekarang ni maghrib pun dah tercabar dah. Waktu subuh lagi lah, subuh. Sebab apa? Tidur sedap. Aircon pula. Tahu kipas sejuk je kat hostel tu. Kan tengok bangunan you all kan macam gedung kan. Tengok bangunan you all semua gedung-gedung. Saya tengok bangunan kan yang kala kelabu kan, angin, dia batu-batu lama tu sebenarnya meresap tau kesejukan luar. Tidur, cabaran. Nak lepas azan subuh pula macam nostalgia sikit kan. Ada pula keluar bangun dekat kampung-kampung tu lagi lah. Ada belum cerita azan yang menyeramkan lagi. Dia dah keluar rumah. Masuk dah balik dah masjid. Tak ada apa, masuk ke rumah. Tak jadi pergi masjid. Kan? Itu belum cerita irama Malaysia lagi kan. Jadi itu sebab beza kalau subuh dengan maghrib, di azan dia kena beza. Allahu akbar, Allahu akbar. Tu maghrib sebab bagi masa orang main bola tu lagi balik. Subuh Allahu akbar, Allahu akbar. Macam tu subuh. Singkat. Syahadu an la ilaha illallah. Maghrib panjang. Nah, sambil ditengok berat tu lagi. Kalau subuh, syahadu an la ilaha illallah. Wah, macam tu. Kalau maghrib, hayya 'alas salat. Merdu salat. Maghrib. Hayya 'alas salat. Subuh. Singkat itu. As-salatu khairum minan naum. Ha, pendek je. Sebab subuh. Tak dapat ya. As-salatu khairum minan naum. Tu memang tidur orang tu. Ada masalah tu khairu minan naum. Jangan kata biar bangun, bangun. Oi, marah betul bila tu. Oi, bangun, bangun, bangun. Betul ada beza. Kan datang subuh. Tapi itulah kadang syaitan ni kan Nabi pesan, aku khutbah takhir Nabi, syaitan dan iblis mungkin berputus asa untuk menyesatkan kamu dalam perkara-perkara besar, tapi tak pernah berputus asa untuk menyesatkan kamu dalam perkara-perkara kecil. Kita pun siap pergi masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alamak, dah azan pula. Saya pernah dapat ni. Ada cerita saya ceramah masa tu, Menteri Besar datang. Menteri Besar ada dan ceramah saya tu. Lepas tu saya pun ceramah tengah sedap ceramah ni. Dia pun bagi 10 minit ke saya kap. Datuk Sri ni dia kata 10 minit ni. 10 minit kena berhenti ke? Sambung dia tu. Aku sambung lagi sejam. Menung besar tu. Tapi insya-Allah saya ikut insya-Allah. Jadi aku cerita apa tadi? Masalah. Dia dengar azan. Dengar kan, syaitan ni kena mengganggu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alamak, dah azan dah. Alamak, dah lambat dah ni. Kita pun kita nak pergi masjid. Sebab dah excited tadi lepas Mosca tadi. Nak berubah kan. Ubah. Kan. Dia nak berubah kan. Jadi, bila nak pergi, tengah bisikan syaitan ni. Lea, yang penting kau pergi. Oh, lain tu langsung tak pergi. Betul juga. Oh, relax ni. Naik motor, dia start jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan imam tu baca Alhamdulillahirrabbilalamin. Ah, sudah. Gamal, relax. Walaupun kau masuk rakaat kedua ketiga, yang penting kau solat. Ya. Kalau kau masbuk, kau pergi. Oh, nampak kau masih solat. Oh, ya tak ya juga. Slow dia balik. Sampai di parking masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamak, nak balik ke? Jangan, dia kata kau masuk je dalam. Kau salam dengan semua orang. Kau tahu kau tak semayang. Tak you pula. Ha, itu setan tu. Itu sebab waktu kita atau ambil uduk, okey. Bila semayang, tiba gatal. Sebab syaitan ni memang ditiup. Betul. Itu yang gatal hidung. Tadi masa ambil uduk, okey je. Lepas bagi salam dah tak rasa gatal. Pasal nak? Ya, betul. Kan? Allah Akbar. Sering terjadi. Dia tiup hidung. Macam-macam rupa dah masa tu. Lepas tu tiup telinga. Orang lelaki selalu kena tu. Oh, gatalnya telinga ni. Sami Allahu liman hamidah. Macam-macam teknik weh. Kan? Ya. Tapi tempat favourite dia memang celah-celah. Celah ketiak ni, celah-celah peha. Paling favourite tempat pot dia celah punggung. Oh. Itu yang kau confuse, kentut ke tak. Jadi Nabi ajar apa? Kalau kita rasa was-was macam tu, anggaplah tu syaitan. Syaitan. Ya Allah. Dekat hidung. Mak. Tu yang kat punggung tu. Oh, syaitan. Tapi kalau dah membobok bunyinya. Setan. Kau lah setan yang belakang tu. Orang belakang menghadap lah tu. Lah tu setan ni. Setan, ya Allah. Dekat hidung. Itu itu yang gak bangun. Oh, setan. Tapi kalau dah membobok bunyinya. Setan. Kalau setan yang belakang bergerak. Oh, belakang menghadap lah tu. Dia rukun kentutnya senang je. Salah satu, dia tak bunyi bau. Hu mak bau weh. Kawan hilang dia imam. Kan, itulah kan. Solat berjemaah di masjid 40 waktu berturut-turut tanpa gagal. Cuba. Salah seorang yang berjaya buat itulah arwah Tuan Haji Azmil Mustafa. Allahyarham Haji Azmil Mustafa, pelakon Ali Setan. Nah, dia beberapa kali dalam hidup dia berjaya buat 40 waktu berturut-turut straight, tak ada putus. Nah, kita kan buat subuh, lepas tu alamak zuhur lek dengan kawan, putus balik, start balik. Dia dapat buat beberapa kali dalam hidup dia. Saya tengok aduh, sudah aduh. Oke cuy, sesuai dengan omongan saya ya di awal video, saya nggak bisa mereaksi full ya karena durasinya juga terlalu panjang gitu cuy. Dan sumpah saya nggak sanggup gitu ya. Saya terniang-niang teringat terus dengan yang apa namanya ujian syaitan di masjid gitu cuy ya. Jadi korang kalau ingin tengok fullnya ya, korang bisa tengok langsung di channel Ustadz. Saya taruh nanti link videonya di bawah dan nama channel Ustadz gitu cuy. Dan saya harap korang bisa terhibur. Kalau memang terhibur, alhamdulillah. Dan mungkin saatnya saya pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you next. Thank you next. Dan thank you next. Bye.